Selain isu rogol dan sembah mahram, isu LGBT yang melibatkan seks di luar tabiat juga semakin menular. Bolehkah ya YB Timbalan Menteri nyatakan jika ada dalam simpanan atau kalau tidak secara bertulis statistik yang melibatkan seks luar tabiat dalam kalangan kanak-kanak ataupun remaja? Terima kasih. Sila, Timbalan Menteri. Ya, terima kasih yang berhormat, terima kasih yang dipertua di atas soalan yang dikemukakan tadi, terima kasih. Berdasarkan sumber daripada PDRM, statistik kesalahan luar tabii yang melibatkan mangsa umur 18 tahun bagi tahun 2019 hingga November 2021 adalah seperti berikut, iaitu kes untuk negeri Perlis melibatkan 4 kes, Kedah 13 kes, Pulau Pinang 12 kes, Perak 16 kes, Selangor 94 kes, Kuala Lumpur 39 kes, Negeri Sembilan 8 kes, Melaka 8 kes, Johor 37 kes, Pahang 16 kes, Terengganu 9 kes, Terantan 6 kes, Sabah 18 kes dan Sarawak 17 kes yang melibatkan keseluruhan kes iaitu 287 kes. Dan di antara umur yang terlibat yang bawah pada 16 tahun adalah 208 orang dan 16 hingga 18 tahun 82 orang melibatkan keseluruhan mangsa yang terlibat 290 dan yang melibatkan jantina pula iaitu 114 orang lelaki dan 176 perempuan yang melibatkan 290 orang kesemuanya. Terima kasih.